ada tanya juri. Oke, okay. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Selamat sejahtera. Okay. Semua peserta malam ni saya rasa hebat-hebat belaka, betul tak? Betul. Cuma ada kesilapan yang berlaku dalam teknik nyanyian dan sebagainya dalam segi persembahan. Di sini saya tegur sikit-sikit je lah ya. Sebenarnya saya pun tiap-tiap minggu tengok you all dalam TV ya. Kalau berkesempatan. Tapi majoriti saya tengok. Okay. Macam Idris. Okay. Idris, lagu ni lagu yang awak sampaikan milik siapakah gadis itu, tu lagu yang ada karakter. Dia kena bercerita, dia kena cakap dengan penonton, komunikasi tu penting. Okay, you tak payah tengok siapa penonton datang malam ni ke, siapa saudara ke apa, cuma kita bagi tahu, kita cerita lagu tu. Okay, milik siapakah lagu ini? Gadis ini, sorry. Unbreak My Heart. Wow, Rosario. Confident level yang tinggi. Tanya. Saya suka suara awak. Okay, Erin, Puncak Kasih. Okay, lagu. Okay, malam ni saya tengok awak nyanyi tak terikut Kak Ziana. Tak berat lah, tak berat cara membawakan tu, ringan eh, biasa je. Kalau boleh lagu ikut cara nyanyian Erin sendirilah. Okay, pakaian pun cantik, sama kita. Macam mak kan? Okay, Farhan. Farhan, okay. Saya suka suara awak, lunak. Terima kasih, okay. Tapi tu lah, Farhan, body texture juga penting ya. Lagu tu ada hentak drum apa semua, kita apa panggil dia? Beat. Kena beat tu kena hentak, faham tak? Feel tu kena ada, you kena hentak bukan ya, kena hentak di lantai tu, tapi komunikasi feel lagu tu. Okey. Okey. So okay. Majoritinya semua bagus.